Ya, assalamualaikum. Terima kasih Razwin. Saya kini berada di pusat penamaan calon N26 Padang Kota untuk meninjau sendiri keadaan semasa di sini. Dan jika anda dapat lihat di bahagian belakang saya pada ketika ini, anggota keselamatan terdiri daripada polis, anggota polis di Raja Malaysia PDRM juga sedang mengawal kawasan sekitar dan juga bahagian pintu masuk pusat penamaan calon N26 di Dewan Sri Pinang ketika ini. Di sini seramai 188 anggota dan juga pegawai PDRM ditempatkan untuk menjaga kawasan ini. Dan ketika ini juga saudara, penyokong-penyokong daripada parti-parti yang terlibat sudah mula kita berarak masuk ke kawasan ini untuk memberi sokongan kepada calon-calon yang terlibat sebentar lagi. Jadi ketika ini setakat ini hanya dua parti yang telah menamakan calon untuk bertanding bagi DUN N26 ini. Jadi N26 dijangka akan menyaksikan pertembungan dua penjuru antara Pakatan Harapan PH dan juga Perikatan Nasional PN, di mana PH meletakkan Ketua Menteri Pulau Pinang sendiri yang juga penyandang DUN. Dan ketika anda dapat lihat ketika ini, para-para penyokong parti sudah mula berarak di sini. Dan di kawasan ini, pertembungan dua penjuru antara Pakatan Harapan dan juga Perikatan Nasional PN, di mana PH meletakkan Ketua Menteri Pulau Pinang sendiri iaitu Chow Kon Yeo untuk mengekalkan mandatnya di kawasan ini. Selain itu, calon daripada Parti Gerakan akan mencabar beliau yang juga merupakan Ketua Biro Pengaduan Awam Gerakan Pulau Pinang, iaitu Hong Kun Leng. Dan saudara, setakat ini kedua-dua calon belum lagi sampai di kawasan ini, di pekarangan Dewan ini. Jadi saya kira setakat itu dahulu laporan yang boleh saya berikan daripada N26 Padang Kota. Yang saya di RTN, kembali kepada Munawar, silakan. Baik, terima kasih sahabat pelapor kita Nozatul Ikhmah di N26 Padang Kota dan juga di N16 Sungai Tua daripada Muhammad Razwin. Tadi kita dah kongsikan kepada anda sekitar jam 9 pagi sehingga 10 pagi nanti kertas penamaan calon akan diserahkan di pusat penamaan calon, dan pada ketika ini untuk ruang 8 sehingga 9 pagi ini kami akan bawakan gambaran bagaimana dari segi cuaca, kawalan keselamatan dan juga keberadaan penyokong-penyokong parti. Dan sekarang ini kita nak beralih semula bersama dengan Ismail dan juga Hani untuk meneruskan diskusi untuk perbincangan pada pagi ini berkenaan demokrasi dan penamaan calon. Okey.